Hello guys, welcome back to my channel. After a long time, I'm coming with my another video. So I just like to share a video today. Kita mana? Am nama je jalan mula condition, camera condition tu mula. Kita hawat kau cakap apa? Nama je jalan phone tu. Tapi aro, aja tu ekdom khusyuk. Mau ikhwan ini khusyuk tuan, ikhwan ini khusyuk na. Kita mana? Aja tu ekat tuan ni kipat lekor. Nonton dekau lah aja tu. Kita beli tu. Aad. Cuma tu na, camera tu je. Ini kan blur na, ibu, hal ibu tu itu tu. Mau phone, alam dulu sih. Kita mana camera na, alat pasal dulu sih dia. Tu itu, mau ikhlas. Tuan ke, na dekam tuan ke na, kuen mau ikhlas tarik. Ini kan, kita use kuri jauh tu. Tuan tu kita, kita apa na, kita mula ramah boleh. Tuan mau abang kita kalau siaro, kami screen kuat. Kuen lebih tu pernah sih kita na pagi tu movie. Kita mana? Tiap bulan pun pasti mahu itu. Tiap bulan itu, abang sih faham kerja ni, na. Korum, korum thanda tu kita asli, na. Jadi orang ni, ekdom boleh nak pergi deh. Sebab pergi ni, mungkin kita pasti deh. Jadi dia kanal korin, na. Kalau mui, jom je. Itu phone tu tengah ambak korin dekau deh. Tu, abang sih nak korin itu saya tak video, video. Do, guys, family members, kau ni, na. Itu asli deh. This, very surprise. Yeah. Mau kulin dekau tuan je. Eh, tem na. Dah sini. Nah, itu. Mui. Mui tu kulit tu aje tu aku risi tu. Kulit na. Aduh, akhirnya khusyuk lagi tu. Alam church kau itu kan? Kalau lah sih deh. Ini akhirnya tarik nonton ginasa satu. Itu ni na, nae. Only 30% lagi sih tu arah itu. Mui nonton ginasa satu church tu kan? Church tu kalau church tu kan? Kalau lah itu 95% lagi tu. Atiul itu juga abang yang je shoot kau ini dekau lah sih deh. Nae, mui sambil, mui tu ke ah khusyuk kau sih. Wah. Eh, itu balas na. Orang ke mesti kamera. Isteri kamera itu kasih. Zoomin bro itu. Isteri kamera itu kasih. Yay! The camera is there. First live palasina the noton light TV. Yay! Smart TV. Camera is there. First live palasina the noton light TV. Palasina comment smart TV. Our coins can do hard job of abhi camera jate baad duty do jate baad channel do. Camera. Hal itu kalau komen sih hal yang komen sangat besar. Atau lagi tu mahu ya tiba ni kan end goal tu itu abang ni kan mahu ini kan khusyuk punya abang ni share tu oleh abang ni terkole itu loh dia. Itu loh dia use tu oleh punya abang ni jadi tu dia nak hasil. Lepas kan sih nak abang kan. Gimana jumpa first the last of saya jadi thank you so much for watching my video. Nah, alright. Hari tu mungkin berle, ni blog pun berat juga na, korang mula bi, ekor tu, aisyah ekor tu blog na kau ina, ini cerita tu, mungkin naya na ekor ni, ekor tu blog pun berat, khusus khusus tau tu, apa nama mula bi, mana cuman cuma mula, video di mula, jadi tu support kau tak kasi, aha lah tinggi bi kan support kau, jadi almarhum itu lagu je, ni kan, tanah, jadi na, kau kan berle. Kan sama lagi tu dia tu kan kita end dulu. Thank you so much for watching my video. See you next video. Bye. Camera tu ni kasih. Zoomin bro itu. Jee. Di camera sih dia. First live palasina
the notun light di palasi comments mar dibe aur coins ne do phal beta apni camera yadiba duti ro yadiba janu do camera phal dai jo gol comments je phal na gol comments mar dibe to aro achila video to mo yadiba ne ka end good ho idu aur apni ngi ne mo in ka hoisi de guna apni ngi share ko le apni ngi de khole 1 kilo de start kilo de use ko chole gune apni ngi video lu na hasi to coins na apni khan Kimon Junba first to last of side. I say thank you so much for watching my video. Nah, bro. Kali tu mu berle ni blog kurin berle jo na koro mule di. Ekar tu, I say ekar tu blog na kurin na ini chain chal tu. Sundar nai nai jo ni. Ekar tu blog kurin berle kushis kur sabo tu. Apna so manu di. Man kimon Junba mula video di mula channel di support kuri thakya say. आहा ला तीन दिबी ना सपोर्ट को दै दे मन इ किलो को दे अनिका एक तना जाय ना खा गम गुरु ले तो कोन इस नाम वाला वीडियो दिते बेले का इनको दो सो मच बेबी थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माय वीडियो सी यू नेक्स्ट वीडियो बाय